Sungguh nyaman bekerja di tempat ini. Udaranya pun segar. Pengawal, apa nama tempat ini ya? Tak ada nama lagi ya? Ini pokok apa pengawal? Pokok buah Melaka, tentu. Oh, ini pokok buah Melaka. Apakah saya boleh namakan tempat ini buah Melaka? Tak okey ya? Dia namakan Melaka saja boleh? Hai korang, saya Hafiz Rosli bersama tim Oh Bulan. Kita nak mencari beberapa orang untuk kita bertanyakan mengenai sejarah negeri Melaka. Jom kita. Okey, soalan pertama saya nak tanya kepada anda semua. Siapakah nama pengasas negeri Melaka? Paramaswara? Paramaswara. Betul tak? Betul. Sila nyatakan maksud perkataan kuno tersebut. Bulan itu sungguh cantik. Tapi you boleh guess apa-apa? Bulan tu apa? Bulan? Ya. Boleh. Tak tahu. Apakah nama gereja merah di negeri Melaka? Gereja merah di negeri Melaka, Christchurch. Christchurch rasanya. Buat pick-up line berunsurkan sejarah Melaka. Okay. Pahlawan Melaka ada 5. Betul, pahlawan Melaka ada 5 orang. Sebenarnya ada 6. Tahu tak yang ke-6 ke apa? Selalu ada 5, kenapa ada 6 pula? Hang, so sweet. So, awak cakap saya sweet lah ni. Alright. Kalau Hang Tuah kata takkan hilang Melayu di dunia, kalau saya kata takkan hilang awak di hati saya. Wow! Awak ni sweet juga tau. Awak ni sweet. Binatang apakah yang menendang anjing pengiring Parameswara? Belanduk. Betul ke belanduk? Yakin? Kancil. Confirm eh? Sebenarnya jawapan dia salah tau. Jawapan adalah peladuk rupanya. Baca tulisan rasmi kerajaan Melaka. Tulisan dalam bentuk Jawi. So, you boleh baca tak? 10. Dalam masa 10 saat, you kena jawab. Boleh baca? Memang tak boleh lah. Tak boleh ya? Eh? Tak boleh. Ternyata orang kat sini semuanya sporting habis dan semuanya power sejarah. Okey, bagi korang nak menyaksikan sendiri sejarah 600 tahun lalu empayar kerajaan negeri Melaka depan mata korang, korang boleh menyaksikan melalui persembahan teater yang sangat luar biasa dengan auditorium pertama di Asia yang mampu berpusing 360 darjah serta 200 local performer dan mampu memuatkan sehingga 2,000 penonton dalam satu masa. Korang boleh berkunjung ke Angkor Melaka. Mesti dan biasanya. Okey, kita jumpa kat sana ya. Bye-bye.